Konsep topeng demokrasi wajah diktator memperlihatkan pemerintahan Donald Trump di Amerika Serikat. Ahli Kongres yang kononnya dipilih oleh rakyat sebenarnya ditipu dan dibeli, lalu diwajibkan patuh mutlak kepada presiden. Beliau mengetepikan perlembagaan dan undang-undang, termasuk antarabangsa. Setiap keputusan PBB dibatalkan dengan kuasa veto, dan keputusan Mahkamah Keadilan Antarabangsa pula diabaikan. Trump menjulang dirinya dengan angkuh sebagai pemimpin paling bijak, seolah-olah semua pendahulunya bodoh, sambil memperbodohkan rakyat. Trump mengisytiharkan peperangan ke atas Venezuela dan menawan Presiden Nicolas Maduro secara paksa. Beliau juga bekerja sama dengan rejim Zionis Israel untuk menggempur kumpulan Islam Palestina dan sekutunya, serta menyerang Republik Islam Iran. Semua itu diisytiharkan sebagai memerangi pengganas. Setiap penentang dianggap musuh dan dihalalkan darahnya. Gaza khususnya menjadi mangsa kekejaman. Penduduk awam diserang tanpa belas kasihan, sementara dunia menyaksikan penderitaan mereka. Kezaliman seperti ini menampakkan betapa demokrasi topeng sebenarnya mirip pemerintahan diktator. Donald Trump amat rakus mengejar kepuasan hawa nafsunya tanpa sempadan. Beliau mengangkat keinginan duniawi sebagai Tuhan, sehingga membiarkan akal tersisih. Akibatnya, kejahatan Trump menjadi lebih licik dan kejam daripada binatang. Sepanjang pemerintahannya, beliau terlibat dalam skandal wanita, harta, dan tahta yang melibatkan kredibiliti diri. Kemudian Trump merampas kekayaan rakyat Venezuela dan menceroboh negara-negara kaya hasil bumi. Beliau bercita-cita menjajah Kanada dan Greenland, serta mahu menakluk negara-negara Asia Barat yang kaya minyak. Semua ini dilakukan dengan kuasa mutlak tanpa kelulusan rasmi, melanggar undang-undang antarbangsa, dan disertai keganasan melampau yang melebihi sifat kebinatangan. Firman Allah SWT dalam surah Al-A'raf ayat 179 yang bermaksud, "Dan sesungguhnya kami jadikan untuk neraka jahanam banyak dari jin dan manusia yang mempunyai hati, tidak mahu memahami dengannya, dan yang mempunyai mata, tidak mahu melihat dengannya, dan yang mempunyai telinga, tidak mahu mendengar dengannya. Mereka itu seperti binatang ternak, bahkan mereka lebih sesat lagi. Mereka itulah orang-orang yang lalai." Ayat ini menggambarkan manusia yang membiarkan hati dan akal mereka buta bagaikan haiwan. Firman Allah SAW dalam surah Al-Jathiyah ayat 23-25 yang bermaksud, "Dengan yang demikian, bagaimana pikiranmu terhadap orang yang menjadikan hawa nafsunya Tuhan yang dipatuhinya, dan ia pula disesatkan oleh Allah karena diketahuinya, dan dimeteraikan pula atas pendengarannya dan hatinya, dan dimeteraikan pula atas pendengarannya dan hatinya, serta diadakan lapisan penutup atas penglihatannya. Maka siapakah lagi yang dapat memberi hidayah, petunjuk kepadanya sesudah Allah? Oleh itu, mengapa kamu tidak ingat dan insaf?" Dan mereka berkata, "Tiadalah hidup yang lain selain daripada hidup kita di dunia ini. Kita mati dan kita hidup. Dan tiadalah yang membinasakan kita melainkan edaran zaman." Padahal mereka tidak mempunyai sebarang pengetahuan tentang hal itu. Mereka hanyalah menurut sangkaan semata-mata. Dan apabila dibacakan kepada mereka ayat-ayat keterangan kami, yang jelas nyata, tidaklah ada hujah mereka, selain daripada berkata, "Bawakanlah datuk nenek kami, kalau betul kami orang-orang yang benar." Bertuhankan hawa nafsu, merendahkan kuasa Allah dan hari akhirat, serta memperoleh kuasa dari rakyat yang diperbodohkan adalah taktik tiran purba. Pendekatan ini serupa yang digunakan oleh para pemimpin zalim zaman lampau. Seperti yang diceritakan dalam Al-Quran, ia memudahkan mereka menakluk dan menipu ramai manusia. Musuh terbesar bagi golongan pelampau ialah Islam sebagai ad-din, bersama para rasul dan umatnya, khususnya Nabi Muhammad SAW dan umatnya, karena mereka menentang kezaliman dan menyingkap kepalsuan mereka. Para rasul diutus untuk menyelamatkan manusia dan berhadapan dengan tiran kejam di setiap zaman. Firman Allah Heradyate dalam surah An-Nahl ayat 36 yang bermaksud, "Dan sesungguhnya kami telah mengutus rasul kepada setiap umat. Sembahlah Allah dan jauhilah tagut."
Ayat ini mengingatkan bahwa para rasul diutus agar manusia menyembah Allah dan menjauhkan diri dari kekufuran dan kepura-puraan para tiran. Allah SWT berfirman dalam surah Al-Baqarah ayat 251 yang bermaksud, "Dan kalaulah Allah tidak menolak setengah manusia, dengan setengahnya yang lain, nescaya rosak binasalah bumi ini." Ayat ini menunjukkan bahwa pertarungan antara kebenaran dan kezaliman adalah perlu untuk menyelamatkan dunia dari kerosakan. Sepanjang sejarah, semua nabi dan rasul menentang para pemimpin zalim. Pada zaman mereka, Nabi Nuh AS menyeru kaumnya menyembah Allah dan menghindari azab, tetapi pemimpin mereka menolaknya. Nabi Ibrahim AS berdebat dengan Raja Namrud, yang sombong mengaku hidupkan dan matikan. Nabi Musa AS pula menentang Firaun, yang mengaku Tuhan. Dalam setiap zaman, kebenaran sentiasa diuji oleh kezaliman yang melampau. Segala keangkuhan tersebut adalah seperti Abu Jahal pada zaman Rasulullah SAW, sombong dan menantang. Allah SWT berfirman dalam surah Al-Anfal ayat 47 yang bermaksud, "Dan janganlah kamu menjadi seperti orang-orang yang keluar dari negerinya dengan berlagak sombong dan menunjuk-nunjuk kepada orang ramai, serta mereka pula menghalang manusia dari jalan Allah." Trump dengan megahnya diumpamakan sebagai Abu Jahal modern, yang menentang kebenaran sambil membesar-besarkan diri. Puncak semua kezaliman ialah godaan iblis, makhluk pertama yang memberontak kepada Allah karena takbur. Allah SWT berfirman dalam surah Al-A'raf ayat 12 yang bermaksud, Allah berfirman, "Apakah penghalangnya yang menyekatmu daripada sujud ketika aku perintahmu?" Iblis menjawab, "Aku lebih baik daripada Adam. Engkau jadikan daku dari api, sedang dia engkau jadikan dari tanah." Karena takburnya, iblis diusir turun ke bumi. Sejak itu, iblis berazam menyesatkan manusia dari jalan Allah dari segala penjuru. Maka manusia yang benar-benar beriman ditugaskan melawan godaan iblis dan bala tenteranya. Kita hendaklah kuat mempertahankan kebenaran dan keadilan melawan kezaliman. Ini adalah amanah setiap insan yang mengaku beriman. Islam sebagai ad-din memenuhi fitrah manusia, termasuk dalam sistem politik. Islam menolak pemimpin diktator yang berlagak seperti Tuhan dengan nafsu binatangnya. Sebaliknya, Islam menegakkan keadilan, amanah, dan hak rakyat. Hanya dengan Islam, manusia dapat selamat dari kezaliman pelampau. Donald Trump coba memadam dosa-dosanya dengan lakon sebagai pendamai dunia. Beliau pernah menerima anugerah keamanan yang kemudiannya ditarik balik, sambil terus melakukan perang. Banyak negara barat yang mendukung demokrasi dan hak asasi manusia menolak peperangan ganasnya karena terlalu melampau. Dahulu, para nabi juga banyak ditentang oleh golongan ekstremis, khususnya segelintir pemimpin Yahudi. Kini mereka berpadu dalam apa yang disebut Zionis antarabangsa. Allah berfirman dalam surah Al-Baqarah ayat 87 yang bermaksud, "Apakah setiap kali datang kepada kamu seorang rasul membawa ajaran yang tidak kamu sukai, tiba-tiba kamu menentangnya, sehingga sebahagian dari rasul-rasul itu kamu dustakan, dan sebahagian yang lain pula kamu membunuhnya?" Ayat ini melukiskan sikap segelintir manusia zalim yang menolak dan membunuh para penyampai risalah suci. Amerika Syarikat sangat dipengaruhi oleh agenda Zionis. Trump ibarat kerbau dicucuk hidung. Dibawa kemana Zionis mahu? Penggambaran ini menunjukkan bahwa tindakan AS sering bertindak atas arahan kepentingan pihak tertentu, bukan atas dasar kemanusiaan. Kita menyaksikan langkah melampau Zionis dan OS terhadap umat Islam. Selepas kejatuhan Shah Iran, kerajaan baharu Iran diserang oleh Amerika. Begitu juga penduduk Palestina terus dizalimi. Ekstremisme ini menampakkan bahwa Islam dianggap musuh terbesar. Tetapi tindak kejam ini membuka mata ramai hati berfitrah. Kanak-kanak Palestina menjadi antara mangsa paling teruk. Anak yatim Palestina menggambarkan kesedihan mereka. Kanak-kanak yatim ini kehilangan keluarga akibat peperangan. Kezaliman yang melampau ini menyentuh hati manusia yang masih punya fitrah untuk belas kasihan. Tindakan kejam ini membangkitkan reaksi fitrah manusia seluruh dunia. Pelbagai bantahan dan penentangan terhadap Trump dan Netanyahu timbul.
termasuk dalam kalangan rakyat Amerika sendiri. Sesetengah orang pula mendapat hidayah dan berpindah menganut Islam, menyokong keadilan dan kebenaran. Bahkan bekas negara Blok Timur, setelah ideologi lama runtuh, mula bersimpati kepada Islam dan keadilan manusia. Namun tiba-tiba Trump menarik Amerika kembali ke era purba yang ganas. Penjajahan ketenteraan, politik penindasan, dan kemerosotan moral dalam masyarakat sendiri. Rakyat yang tertekan melihat perpecahan dan kezaliman, seperti zaman yang sedang kita tinggalkan. Ketika dunia berusaha menuju perdamaian, Trump mengisytiharkan negaranya seperti lanun yang merompak laut. Beliau berlaga seperti Firaun, megah berkata, "Akulah Tuhanmu yang paling tinggi dan mulia." Tindakan ini berlaku karena beliau menganggap dirinya terkuat. Malah Amerika pernah dikalahkan di Somalia dan Afghanistan. Kini menghadapi kekalahan di Asia Barat pula. Kemanusiaan kini berhadapan kehancuran alam. Senjata pemusnah mencemarkan bumi dan lautan. Allah Subhanahu berfirman dalam surah Ar-Rum ayat 41 yang bermaksud, telah timbul berbagai kerusakan dan bala bencana di darat dan di laut, dengan sebab apa yang telah dilakukan oleh tangan manusia. Karena Allah hendak merasakan mereka, sebahagian dari balasan perbuatan-perbuatan buruk yang mereka telah lakukan supaya mereka kembali. Ayat ini mengingatkan kita bahwa kerusakan alam akibat kezaliman akan menguji manusia supaya bertaubat. Rasulullah SAW bersabda yang bermaksud, jika urusan diserahkan kepada yang tidak layak, tunggulah kiamat. Hadis ini mengingatkan bahwa akibat buruk menanti jika kita memberi kuasa kepada pemimpin yang tidak beramanah. Inilah akibat yang terpaksa ditanggung oleh rakyat Amerika yang tersalah pilih pemimpin. Negara besar itu kini menderita dan jatuh mundur, menjadi jakun sebagaimana ditakdirkan oleh kepimpinan yang zalim. Keadilan dan keamanan terancam apabila demokrasi digadai oleh tirani.